Okey. So dah nak ride kan, kita mai cuci motor lah. Motor pun kotak gila ni kan. Saya tak sempat nak test lagi semalam setup tayar dan juga rantai tu. So kita cuci lah. Esok ride baru tengok macam mana. Okey. Ni buat cuci biasa aja nanti. Minyak rantai ni pun saya tak mau mereka tolong spray, sebab saya pergi balik saya nak spray guna minyak rantai RLT, spray rantai. Okey. Tak apa, cuci-cuci bagi elok dulu. Esok kalau hujan pun tak kisah. Janji on saja. Alright. Alright geng, so macam biasa nak main cuci motor, saya recommend untuk main dekat Bro One's Motor World lah. Ha, ni package dia lah. Okey, ada membership untuk setahun, nampak? Ha, nak main cuci tak mahu package pun, nak main cuci saja pun boleh, no problem. Okey. Macam biasa saya memang cuci kat sini lah. Memang puas hati, memang terbaik lah, nampak? Ha, ambil tu premium wash, puas hati, okey. Right, cuci dulu. Bagi bersih-bersih dulu. Hey. Lawa lah motor merah ni. Lawa lah Alejek ni. Tapi dah jual dah geng. Dah sold lah. Ui lawanya. Tak ada rezeki nak pakai motor-motor macam ni. Saya dapat 125 pun okey lah. 125 Alejek keras. Keras mat. Dapat 125Z pun dah happy. InsyaAllah 2023 kita cuba simpan-simpan duit bagi dapat kot. Motor-motor sini memang keras. Bagi saya keras, lepas tu tak berbaloi dengan harga yang kita nak belilah. Kan? Harga dia boleh kita dapat motor besar macam tu. Kan? Boleh dapat motor-motor baru. Tapi tak apalah. Kita nak simpan-simpan. Carilah sebiji. Okay. Dapat 125 okey lah. Dapat RZ pun. Alhamdulillah. Alright. So dah sampai rumah dah. Okay. Merlap. Hitam itu premium. Baru cantik. Kan? Baru boleh pergi ride. Okay, tayar pun grip cantik ni. Esok lain corner. Esok kita lain corner-corner. Okay, saya tak nak review tayar ni. Tak sabar nak review tayar ni. Okay, kita review yang terbaik punya. Okay. Baru lagi ya. 2022. Okay, baru lagi. Okay. Tayar baru kan, bukan tayar lama. Okay, rantai pun dah. Dah ni dah. Okay, semua dah ni dah. So, jom kita nak spray minyak rantai. Ini dia. Alright. Okay, spray minyak rantai RLT, spray rantai. Okay, 600ml. Tapi saya tak jual ni lagi. Tapi insyaAllah nanti kalau anda nak cari ni, boleh ke Bro One kot. InsyaAllah kita tengok macam mana. Okay, kalau Bro One masuk produk ni, kita promote. Okay, so jom kita spray rantai. Okay, spray rantai macam biasa 9 saat saja. Okay, tapi untuk spray rantai ni saya bagi tip sikit lah. Anda lepas cuci motor ke ataupun pergi ride mana ke, balik ride tengah duk panas lagi tu, spray rantai. Jangan spray waktu sejuk, spray waktu panas. Lepas dah spray, simpan motor anda. Ngam, esok boleh full throttle. Okay. So spray 9 saat ya, bukan 90 saat. Okay. Spray dekat bahagian ni, jangan tepi. Tengah-tengah ni, okay. So cari apa yang mana yang anda perlu buat. Saya ambil depan ni lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dah cukup 9 saat saja, alright. Dah mencukupi. Okay, kena semua tu. Alright. Ngam-ngam. Assalamualaikum guys. Yeah boy. Okay, so stand by gang. Februari 2023 ada ride sempoi punya. Okay. Okay, so yang mana yang nak join ride ataupun yang nak support kami punya ride, so anda boleh start untuk masuk order baju ah. Macam anda tengok, ada lengan pendek, ada lengan panjang. So yang berminat boleh tekan link WhatsApp di description. Okay, so jumpa anda ride nanti. Alright, pagi. Okay, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua orang yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah, boy. Woo. Sekarang ni pukul 4 lebih, pukul 5 pagi. Hujan rahmat di pagi hari. Alright. So, hari ni kita naik Kelantan Kashmir. As expected, wet race itu benar. Saya pakai baju hujan ya. Stok hujan saya tak pakai. Pakai baju hujan saja. Okay, stokin pun lebih lah stokin. Tapi tak apa, layan-layan ya. Hari ni dijangkakan akan berlakunya wet race sepanjang perjalanan. So kalau orang kata no point lah kalau naik waktu hujan, tak, layan je. Dan sebabkan semua bersetuju untuk naik hari ni, so kita on, tetap on. Okay.
itulah sekali tak tahu siapa yang sampai, mungkin dah ramai yang sampai kot. Kalau semua sampai kita boleh terus bergerak. Apa yang sampai dah? Oh, tak ada dah. Dari mana Daniel? Keju hujan. Oh. Keju hujan. Saya dah tua tak leh. Eh, Daniel mana Daniel? Ada kata miri dan pau. Ah, right. Bukan sebenda ah. Mandi ke tak ni? Kena mandi sana. Ha? Nak mandi sana apa? Saya mandi lah sebab hujan. Oh. Benda lemah. Mandi dulu ah. Ah, abang tu tunggu sana tau. Dekat MBI tu Lil. Ha? Di MBI tu ya. Ha? Ah, di MBI tu je, tak mesti ni. Okey, so semua dah sampai. Jom. Alhamdulillah semua dah sampai. So let's go, let's go. So total dekat sini lebih kurang dalam 7 biji motor. Sekejap kita akan bertemu dengan Abang Syam kot. Di pihak Abang Syam saya tak pasti. Kita tunggu dan lihat ni. Alright. Dia bukan November rain, dia December cry. Tapi tak apalah, siapa nak join right, jom ketal lah. Macam Wan, Khalil kat belakang, dia pun tak akan hujan. Masing-masing ada masing-masing. Yang nak pakai boleh, yang tak pakai boleh. Saya ambil decision untuk saya nak pakai, sebab saya tak nak basah baju. Tapi kalau dah basah, kita hentam sajalah. Alright. So yang untuk pagi ni yang ada pun Daniel, Amirin, lepas tu Azmil Haq, Wan Kenobi, Kas Khalil. Okay, yang lain-lain masih lagi busy. Tapi tak apa, InsyaAllah jumpa di Februari nanti. Alright. So bila kita bergerak awal pagi ni, biasanya kereta tak apa banyak lagi lah. Ada pun sebiji dua kereta macam tu ya. Orang nak pergi kerja macam tu kan. Tapi ni mesti cuti sekolah. So tak ada masalah, ok. Banyak lubang. Ok, sampai. Mana Abang Syam? Daniel 20 Benelli. Awak tu comel. Daniel 20 nak komen RM50. Eh, Benelli kuning. Apa dia? Kuning ke? Apa dia? Agak motor ada cap kuning. Weh, Lil, nak sertakan video tu malam ni. Ya. Abang, tapi abang pun 1 second. Ah, dia kan macam bagi nampak ah, wayang-wayang. Diusah. Ha? Mana nampak benda? Di depan. Dekat. Oh. Dah usah tunjuk lah. Okay, kita sampai dekat. Ni apa Syam ni? Arena apa nama? Kenti Sempah. Nampak arena apa? Oh, cuba tengok kan kat mana. Oh, gelap tu, gelap tu. Ada Sempah. Mana kat Lil kita sini? Pancak RR apa
Bagi nama, bagi nama. Kita nama nama kita apa tu? JMD ya. Ha? JMD ya. Okey. Oh. Boleh copyright dia. Okey, sekarang ni pun. Sekarang ni pun pukul berapa ni? Enam suku, enam lah. Relax dulu, okey. Hujan ni hari ni December cry, wet race. Saya tanda-tanda, lepas tu kita teruskan perjalanan. Okey ni lah. Kita nak healing. Tengubah. Bah kita tak sampai. Bah kita kuning. Bah kita kuning. Tengubah kita nak bah ni. Jadi. Semua celah-celah dia. Celah-celah dia awal-awal. Find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Okay. So jom kita dah nak mendaki dah. Ni jalan membasah ni. Bersantai-santai. Alright. Lagi short mungkin kita akan ambil sikit footage daripada Insta360. Okay, buat dekat apa tu Daniel. So jom. So total dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 biji lebih kurang. Okay, dengan abang kita yang kereta tu Cik Luai, ha, dia follow nak kereta. Okay bang, jom. Alright. So let's go, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni memang wet race December cry. Tapi alhamdulillah dah cerah dah. Okeylah. Oh, kereta pun macam cukup banyak ni. Kena berhati-hati. Okey, abang kita ni daripada Simpan 4 lah. Oh. Wow, jaket dia apa star. Wow, bag ni kangar. Pesto, nice. Okay, so jomlah. Kita slow-slow mendaki. Layan view-view lepas hujan. Memang cantik lah lepas hujan. And so kita akan ambilkan, saya akan ambilkan bateri GoPro kat sini lah. Alright. Nanti kita tukar bateri pula lagi. Okay, jom bersantai. Ya, hari ni kita nak buat sikit lah test kan, tayar ni mangkuk dah, tapi cuaca tak mengizinkan, so tak apa, kita layan saja. Alright.